150 peserta dijangka menyertai kejohanan memanah cabaran Ahmad yang akan berlangsung pada 8 Februari di Putrajaya. Kejohanan memanah tradisional yang julung kali diadakan ini akan menawarkan sebanyak 15 disiplin unik yang menggabungkan sasaran moden dan tradisional. Jelas penganjur kejohanan Ahmadi Sahidin, berbanding kejohanan memanah biasa yang menggunakan sasaran statik, kejohanan ini menawarkan beberapa disiplin baharu yang boleh mengasah kemahiran memanah individu. Tambah Ahmadi lagi, terdapat 3 disiplin yang bakal menjadi tarikan pada kejohanan berkenaan. Panahan zinc, tembuskan zinc, maknanya kita anggap macam baju musuh lah, baju besi musuh. Panahan dari segi macam mana, kekuatan aero kita, kekuatan tujahan kita ataupun alatan kita sebagainya. Yang kedua ialah panahan kerf, lencongan. Yang ketiga ialah panahan tali, di mana kat sini kalau kita tidak tepat, sasar. Ahmadi ditemui selepas rancangan Selamat Pagi Malaysia yang turut dihadiri juara dunia 2019 di kejohanan memanah 7 Conquest Cup Fatih Kupasi yang berlangsung di Istanbul, Turki. Ahmad Rafai, Said Hawa Al Sementani dan Zainurin Osman selaku jurulatih.